Okay, so assalamualaikum dan selamat pagi. So hari ni adalah pertemuan kita yang kelima lah. Okay, pertemuan kita yang kelima secara alam maya ni. Okay, so hari ni adalah 23 hari bulan 8. Okay, so hari ni saya nak sambung lagi bab 2, force vector. So nota awak boleh download dekat CDOS. Saya update dah. Okay, sebab kod baru, jadi saya akan update sikit-sikit lah. Seminggu sebelum start kelas, saya baru dapat. Jadi, tak ada nak prepare nota awal. Jadi, so saya akan update sikit-sikit lah. Okay, so hari tu minggu lepas yang awak update, awak download, dia sampai page 13 je. Okay, so hari ni saya tambah 14 sehingga seterusnya lah. Okay, so untuk chapter 2 kita sambung. Okay, untuk chapter 2 kita sambung bahagian 2.13 ni. Okay, so hari ni saya nak masuk yang ni sahaja. Okay, yang atas ni kita dah settle minggu lepas. Okay, so yang 2.13 dan 2.2 ni, 2.2 ni minggu depan kot. Okay, 2.13 ni kita akan settle minggu ni lah. So kita ada exam, explain to force acting on a particle. Kemudian ada explain scalar notation, explain Cartesian vector notation. Kemudian kita akan solve problem berkaitan dengan scalar notation dan juga Cartesian notation lah. Okay, so kita pergi ke page 14 tadi. Yang depan lah. Okay, so untuk page 14 ni, okay, kita akan solve problem related to resultant force of coplanar process. So coplanar force ni maksudnya, coplanar ni maksudnya daya pada satar ni. Daya pada satar ni. Sama ada dia satu daya ataupun lebih lah. Okay, biasanya dalam final dia tak masuk satu lah, dia akan masuk lebih daripada satu. Okay, ada dua, tiga, banyak lagi lah. Okay, so untuk selesaikan ni, okay, selesaikan masalah berkaitan dengan coplanar ni, kita akan guna trigonometric function. Yang ni. Okay, kita akan guna trigonometric function. Kita akan guna sin theta sama dengan apa? Awak punya O per H, okay, sin theta O per H, cos theta sama dengan A per opposite H. Per hypotenuse. O tu opposite per hypotenuse. Entah nanti ya. So yang tu lah. Okay, so kita akan selesaikan berkaitan dengan benda ni lah. Sebab segitiga dia adalah segitiga sama darjah. Okay, kalau sebelum ni awak buat parallelogram, sebab dia tidak 90 darjah. Okay, ke depan balik 14. Okay, so first step untuk awak masuk kepada skala notation, yang ni, skala notation dan juga vector, Cartesian vector notation. First kali adalah kena belajar macam mana nak buat solve problem pada rectangular lah. Okay, ataupun kita panggil dia sebagai resolve pada XY component. Okay, yang ni kita akan resolve pada XY component. Okay, X pada, kita akan resolve dia pada part C X dan juga part C Y. Okay, ni X, Y. Okay, so awak akan resolve pada part C X. Maksudnya kita akan kira daya pada part C X dan juga daya pada part C Y. Okay, contoh dalam soalan dia bagi daya F 100 Newton. Okay, contoh dalam soalan dia bagi macam ni lah. Yang ni tadi lah. Okay, kita back sikit. Okay, yang ni contoh soalan ni dia bagi daya 200 lb.
okey, 200 lb ataupun dia bagi daya pada 80 newton, okey. F1 800 newton ni kita kena resolve dia, kita kena buat pada xy component. Okey, xy component. So yang ni tadi kita kena resolve dia pada xy component. Okey, contoh daya A ni. Okey, daya A ni kita nak jadikan dia daya AX dan AY. Boleh tak? Boleh. Soalan. Okey, contoh saya ada daya F1. Arrow ke atas. Okey. Saya ada daya F1 sudut theta. Okey. So awak kena carikan daya F1 X dan juga F1 Y. Okey. Cara nak cari nilai F1X dengan F1Y ni kena guna trigonometric punya function lah. So kita tak. Okay, boleh? Okay, yang ni contoh eh. FY, FX. So dia bagi FX, F cos theta, X, FY, F sin theta, Y, X ni ah. So yang ni kena, ni guna, ini daripada trigonometric function lah. Ini daripada trigonometric function. Kat sini saya nak tunjuk lah macam mana awak dapatkan F cos theta dan juga F sin theta tu. Okay, so daripada gambar rajah tu, kita ada satu daya F, kita nak cari daya F X dan juga F Y. Kita nak cari daya F X, F Y. So macam mana nak cari kan? Okay, so daya FY ni kita boleh pindahkan dia ke kanan. Okay, contohnya saya lukis daya FY tu saya tarik ke kanan, saya pindahkan dia. So kat sini FY, bawah ni FX, dan atas ni adalah daya F. Okay, sudut dekat situ, sudut theta X. Okey. Boleh nampak tak? Boleh. Boleh nampak? Tak ada respon. Boleh nampak? Boleh puan, boleh. Boleh, boleh, boleh. Boleh, boleh puan, boleh puan. Boleh. Puan. Okay. Boleh puan, boleh. So, daripada sini, apa yang awak nampak? Okay. So ini dah bentuk trigonometri kan? Okay. Disebabkan dia dah bentuk trigonometri, so kita boleh guna trigonometri punya function. So trigonometri kita ada sin. Allah. Padam sikit. Lawa lah. Kita ada sin, apa dia jadi? Okay, kita ada sin theta sama dengan opposite per hypotenuse. So kalau tengok dekat gambar yang saya lukis ni, opposite adalah FY. Okay, so FY adalah awak punya opposite. Okay, so FY ni awak punya opposite. Okay, FY awak punya opposite, FX adalah adjacent, F adalah hypotenuse. So kita dapat sin theta sama dengan
opposite FY. F. Y. Per. F. Berapa? F. So awak akan dapat FY sama dengan apa dia? F sin sambung-sambung theta. So sebab tu dapat FY tadi sin theta. Okay, boleh? Dapat yang tu. Dia dapat tak? So kalau guna cos pula, cos theta sama dengan A per H. So awak akan dapat cos theta sama dengan A apa A? Fx. Fx per H. F. Gila. H tadi hypotenuse lah. So awak akan dapat Fx per F. Okay. So kat sini kita dapat Ff per X. So Fx sama dengan F cos theta. Okay. Boleh? Boleh faham? Boleh buat, boleh. Adjacent kat mana, hypotenuse kat mana. So yang ni adalah, yang ni awak belajar lah kan dulu kan? Dekat masa sains dulu kan? Okay. So kalau soalan tanya, next. Okay. Kalau soalan tanya, determine the horizontal and vertical component untuk vector, maksudnya awak kena cari daya Vx dan juga Vy. So itu bergantung pada ni lah. Sama ada V ke F ni bergantung pada soalan ni. Kalau soalan V, awak kena cari Vx, Vy. Kalau soalan F, awak kena cari Fx, Fy. Okay. Soalan macam ni selalu juga keluar final eh. So awak kena tahulah. Komponen daya. Nak cari komponen daya. So yang ni yang paling basic. So saya tunjuk satu exercise. Okay, kita tengok soalan exercise tu. Dia nak suruh cari daya pada horizontal dan vertical component. So kat sini dia nak cari horizontal. Horizontal mana? Tegak ke mendatar? Horizontal. Ha, tegak ke mendatar? Horizontal. So horizontal kita pada paksi X kan? Mendatar kan? So awak cari daya pada X. Daya X dan juga daya pada Y. Okay. So kena cari daya Fx dan juga daya Fy. Kalau F lah. Kalau V kena Vx, Vy lah. Okay. So untuk soalan A. Okay, A nak dia bagi V sama dengan 50 meter per second, sudut 60 darjah. So awak punya hypotenuse adalah 50 meter per second. So cara nak selesaikan dia, lukis balik. Okay, solution. Okay, untuk selesaikan dia, solutionnya. Meter per second, 60 degree. Saya buka kat whiteboard lah, susah tulis kat sini. Okay, kita share whiteboard. Mana ni whiteboard saya? Okay, so
Sekejap eh, nak buka whiteboard. Okay, nampak tak whiteboard ni? Tak. Ada ke? Tak nampak pun. Dia kata something wrong. Gelap. Something wrong. Okay, kalau ini nampak? Nampak tak? Gelap. Something wrong, Puan. Tak, Puan. Tak nampak. Something wrong. Tak nampak, kita kena pakai slide balik lah. Mana tadi slide saya? Okay, nampak slide tu? Nampak. Okay, kita sambung dekat slide, tak boleh nak buka dekat whiteboard tu. Okay, nampak slide ni? Okay, saya tunjuk dekat slide ni. Nampak. Okay, tadi dia bagi solution, saya nak tunjuk solution. Dia bagi daya V sama dengan berapa? Sama dengan berapa tadi dia bagi? V sama dengan 50 meter per second. 50. Okay, V sama dengan 50. Okay, V. Okay, V. Tak pilih. Jadi, I think. Apa yang cakap tu? Tolong mute. Yang cakap tu. V sama dengan. Tak syok kan tu dia atas ni. Tak syok main tulisan saya. Tak nampak ni. 50 meter per second. Okay, so dekat sini kita akan tarik daya Vx, Vy. Okay, daripada atas saya contoh dekat gambar tu, saya akan cari daya Vx dan juga Vy. Vx dan juga Vy. So cara awak nak kira Vx, Vy ni, okay, kena guna trigonometric function tadi. Okay, so saya lukiskan dia punya trigonometric function. Okay, yang bawah ni akan jadi Vx. Okay, yang bawah ni akan jadi Vx. Yang atas ni akan jadi, yang belah kanan akan jadi Vy, dan awak punya hypotenuse awak adalah 50. Okey, macam tu lah. Okey, so theta adalah 60 darjah.
Okay. So daripada sini kita nampaklah kita boleh guna trigonometri, awak boleh guna sin, cos ataupun tangent. Tapi biasanya kita guna sin atau cos saja. So kita akan dapat sin 60 sama dengan sin apa? Vy. Vy per hypotenuse 50. So awak akan dapat Vy sama dengan 50 sin 60. Ha. So tolong kira sikit 50 sin 60 tu dapat berapa. Okay. So untuk Vx pula kita guna cos. Kalau satu guna sin, satu mesti guna cos eh. Tak boleh dua-dua sama. So kalau guna cos 60 sama dengan Vx per 50. So awak akan dapat Vx sama dengan 50 cos 60. Okay, dapat tak? Saya kira dapat apa 50 sin 60? 43.30 Okay, so orang dapat Vy sama dengan 43.3 meter per second. Okay, Vx. Dua puluh lima meter per second. Okay, boleh tak? Ada soalan tak? Oh, sendawa saya. Kenyang. Okay, sorry. Jadi daripada sini kita nak tahu nilai 43 ni. So awak nak cari, ini dah jawab soalan lah. Okay, kalau soalan tanya komponen, daya komponen. Okay, ulang lagi, daya komponen. Komponen. Okay, komponen daya. Kena cari nilai Vx dan juga Vy. Okay. So, jangan pergi melalui kira benda lain lah. So, bila dia cari daya komponen, kita nak kira di Vy dan Vx. Ada soalan? Ada soalan, saya bagi soalan. Boleh tak? Tak puan nak saling sikit. So ini basic eh, kena tahu. Sebab ni awak akan guna sehingga bab 4. Gagal bab ni sehingga hujung lah. Tak boleh jawab. Boleh? Ada soalan? Puan? Ya? Yeah. Macam mana nak tahu kita kena guna sin atau cos? Nak guna sin atau cos tu bergantung pada sudut. Contoh dekat bawah ni dia bagi sudut 60 kat bawah kan? Dekat paksi Vx kan? Ya. Yeah. Sekejap. Tadi saya punya slide. Conteng sekejap. Okay, so saya nak bagi sikit tips macam mana nak tahu guna cos ataupun sin. Okay, so itu bergantung kepada sudut yang dibagi ni. Okay, sama ada sudut ni berada pada paksi X ataupun paksi Y. Maksudnya sudut 60 ni dekat dengan paksi X kan? Soalan ni kan? Okay, so bila paksi sudut ni berada dekat dengan paksi X yang saya lorek ni, automatik Vx ni akan jadi cos. Okay, automatik kat silasi ni akan jadi cos. Okay, sini akan jadi cos lah. Okay, so kalau saya conteng kat next slide. Okay,
Contoh soalan bagi sudut dekat atas. Dekat area paksi Y ni. Okay. So kat sini dia akan jadi cos dekat atas pula. Okay. So kat atas ni akan jadi cos. Tak cantik pula. Okay, so bawah akan jadi sin. Okay, satu lagi contoh. Kalau bawah, sudut dekat bawah ni. Okay, dekat pasti X ni. Ni Y. So bawah ni akan jadi cos. Atas akan jadi sin. Lagi satu tips dia, satu lagi benda yang penting. Tolong take note. Benda yang penting. Okay. Kena tengok arah kepala arrow tu eh. Okay. Contoh yang ni paksi Y. Okay. So kalau kepala arrow menuju ke atas, ke atas dan ke kanan. So X dia adalah positif, Y dia adalah positif. Okay. Kena tahu ni sebab nanti kita nak kira, nak kena tentukan positif negatif tu. Kalau awak salah positif negatif, awak kira total dia akan salah. Okay. So contoh kalau daya ke belakang. Ke atas dan ke belakang. So paksi X dia adalah negatif. Paksi Y ke atas positif. Okay, contoh saya letak kat bawah ni. Ke kanan dan ke bawah. So paksi X dia adalah negatif. Ke bawah adalah negatif. So tolong take note lah benda ni. Kena tahu. Sebab masalah senior awak bila mengira dia lupa positif negatif. So bila awak salah positif negatif, jumlah total nanti salah. Tak ada kompromi lah ni. Kalau salah memang habis semua. Dapat baik-baik, awak dapat 10 markah, dapat 5 markah je. Okay. So kena tahu positif negatif. Ya. Yeah. Yang paksi X tu bukan dia tambah ke yang belah bawah tu? Kanan belah bawah. Kalau belah sini boleh negatif kan, belah kiri dan ke bawah barulah X negatif, Y pun negatif. Okay, boleh. So masih kira tu kena letak juga positif negatif. Okay, kalau awak tengok example contoh soalan ni, daya F3 awak tu negatif lah, negatif ke bawah ke lah. F3 tu negatif. Kena ada negatif. Okay, boleh tak? Okay, saya bagi awak 5 minit. 10 minit lah. Okay, tolong kirakan yang B ni. Okay, tolong jawab B. Okay. Tolong jawab yang B ni, kejap lagi saya share link untuk submit pakai Google je lah, Google Form. Okay, tolong buat yang B dalam masa 10 minit. Lepas tu awak akan submit guna Google Form. Okay, tolong buat. Submit guna Google Form eh. Saya kena create Google Form. Kuatnya bunyi angin. Siapa ke bunyi angin tu? Okay.
Google Form. Google Form. Kalau ada soalan boleh tanya, boleh direct tanya saya. Saya masih lagi online. Saya mendengar. Siapa ada soalan boleh tanya sambil-sambil buat tu. So ni saya nak awak pandai kira FX, FY tu je dulu. So skala notation, Cartesian vector notation saya akan masuk pada bila kan? Ha, Rabu lah. So hari ni nak bagi pandai cari FX, FY saja dulu. Tak jumpa lah yang itu mana ni. Ni. Boleh, ada yang dah siap. Siap pun, siap, siap, siap. Buat dulu, buat dulu. Saya tengah buat form. Dapat. Saya. Dah siap pun. Kejap. Okay, yang dah siap boleh pergi dekat chat ni. Okay, saya ada share URL tu. Boleh submit dekat form tu lah. Dekat Google Form tu. Boleh submit dekat Google Form tu. Okay, sambil buat send tu saya akan tengok teruslah. Okay, yang dah siap boleh submit.
Saya tunggu, kita boleh tengok sama-sama. Puan nak link dekat chat, saya dah letak dekat chat, boleh tak tengok dekat chat tu? Kalau ke handphone jangan. Oh tak dapat eh, tak dapat saya share dekat WhatsApp. Sekejap eh, kita buka WhatsApp ni. Puan nak sambil dalam bilik juga lah. Picture pun boleh yang tu. Baik, Puan. Just kat WhatsApp. Tak, kat WhatsApp web lagi. Puan, submit kat mana Puan? Sidos eh? Tak, dekat Google Form. Sekejap eh. Saya dah share dekat chat. Siapa yang boleh buka chat tu, buka chat lah. Ada dah kat chat tu. Siapa yang tak boleh, sekejap saya nak copy ada pun ke WhatsApp sekejap. Oh, okay. Copy yang kat WhatsApp. Yang tak boleh buka chat tu boleh tengok dekat WhatsApp lah. Saya share link tu dekat WhatsApp. Dah submit Puan. Rest sekejap. Kita tunggu kawan-kawan yang lain. Baru 6 orang respon. Kita tunggu sekejap kawan lain. Senang je kan? Senang ke susah? Okay. Okay, saya tengok yang dah respon ni. Rahim, Syazwan, Amar, yang lain, Farish, Syami Malik. Okay, sambil tunggu kawan awak submit ni, siapa yang nak pergi toilet tu boleh pergi dulu. Kita tunggu sehingga pukul 10.55. Okay, sementara tunggu kawan awak ni. Send dah siapa submit. Yang dah submit, yang nak pergi toilet ke, rumah air ke, boleh pergi. Dah submit sekejap. Ya. Puan, nak tanya boleh? Ya, ya. Maknanya kalau jawapan ada titik perpuluhan, dia kena ambil satu titik ke? Puan? Saya... macam ni? Biasanya kalau ni kita akan ambil tiga titik perpuluhan. Oh, tiga titik. So kalau awak kira pun, sambil jalan kira tu kan, kena tulis tiga titik perpuluhan. Okay. Ini siapa punya? Afi Azwan punya. Kita tengok. Okay. Saya show kat skrin lah eh. Kan siapa yang dah hantar ni. Share sikit. Syrah dah syrah. Share sikit yang kawan-kawan hantar ni. Kongsi-kongsi.
Nampak tak yang siapa buat ni? Amar Rafi yang Zuan buat ni. Nampak tak? Puan. Ya. Yeah. Sekiranya ambil 3.10 lah. Haa, 3.10. Nampak tak yang Amar Rafi punya ni? Kenapa keluar kat skrin awak? Nampak Puan, nampak. Puan nampak. Nampak Puan. Nampak. Puan, saya ambil 1.10 je. Haa, yang ni tak apa. Untuk yang akan datang, tolong hantar 3.10 lah. Kocong je. Baik Puan. Baik Puan. Kenapa kosong? Sekejap eh. Saya ada. Saya punya tab ni hang. Alah, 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 alah. Relax lah, jangan stress. Aduh lah. Mau ke dapur. Okay, sekejap. So kat skrin awak nampak apa eh? Yang kawan awak punya ke? Tak, ah, ya. Nampak ya. Apa, nampak. Nampak apa, nampak. Nampak yang Hafi punya? Okay. So kita semak sama-sama. So dalam soalan ni dia nak VX dan juga VX dan juga VY. Saya kena buka dekat kami supaya saya boleh marking terus. So lukis tu tolong lukis kepala arrow sekali eh. Ni tak ada kepala. So vektor kena ada line dan juga kepala arrow. So tolong lukis kepala arrow sekali. So VX kita sin 25 sama dengan VY, VY per V, so 50 sin 25. So kira awak akan dapat 21.13. Sama tak? Semua dapat jawapan yang sama ke? Tengok jawapan saya. 21.13. Sama pun. Okay. Sama pun, sama. Okay, so satu lagi kita ada VX. VX sama dengan cos 25 VX addition VX per V. So kita dapat 50 cos 25. So kira dapat 45.3. Okay eh, so tu jawapan ni lah 45. VX 45.3 dan VY 21.13. Okay, soalan macam ni selalunya keluar soalan nombor 1. Okay, biasanya 1A dia akan tanya maksud dan 1B dia akan suruh kira komponen lah. Komponen daya. So nak selesaikan skala notation dan juga Cartesian vector notation, awak kena cari nilai komponen dahulu. Okay, so yang ni kita tengok online pula. Ada orang lain pula. Siapa pergi hantar? Aku dapat respon dah. Kita tengok Ashraf. Kita tengok Ashraf punya. Oh, lama dia loading. Lain saya pun slow juga. Okay, Ashraf punya. Okay, yang ni pun sama. Kepala VX, VY tu mana kepala dia? Okay, so kena ada eh. VY ke atas, VX ke kanan kan? Ikut kepala arrow V tu. Okay, so kalau V tu ke arah ke kanan dan ke atas, so maksudnya VX awak ke kanan, VY awak ke atas. Okay, boleh tak? Boleh. Jangan lupa kepala eh. Sebab kepala tu pentingnya nak tentukan sama ada positif ataupun negatif. So kalau awak tak lukis kepala tu, takutnya salah nantilah bila awak kira jadi salah.
Okay, 31 respon. So kita tengok lagi siapa punya. Faris. Tengok sikit Faris punya. Kita tengok satu lagi last. Tengok Faris punya. Ini sama arrow tak ada. Lepas ni lukis arrow. 45.3 21.1. Okay. So yang hantar setakat ni saya nampak semua orang boleh buat. So ada pertanyaan tak? Semua boleh buat tak? Boleh eh? Sure. Kalau boleh saya boleh, nak. Boleh Puan. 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 Boleh. Ya. Yeah. Yeah, maknanya yeah. Kita kena tengok yang arrow pada V lah. Ya, arrow pada V. Oh. Kalau V tu ke bawah, maknanya ke bawah lah. Okay. Kena baik, tengok baik, kepada baik. Arrow. Baik, kejap, saya nak show balik saya punya slide tadi. Sekejap, lambat sikit. Mana slide saya tadi? PowerPoint. Okay, boleh nampak slide saya? Boleh nampak tak? Nampak, Puan. Okay, nampak, so yang nampak. Ni yang ni sama juga eh, soalan nombor 2 dan soalan nombor 3 ni sama juga. Satu soalan nombor 2, soalan nombor 3 dan soalan nombor 4 ni sama. Kena cari nilai. Sama dia nak horizontal dan juga vertical. Determine the horizontal and vertical component of the tension force. Kemudian nombor 3 pun sama, horizontal dan vertical component. Okay, cuba tengok yang... Okay, saya bagi, saya nak awak buat nombor 2 pula. Dalam masa 10 minit sekejap. Lepas tu kita... Saya akan bagi tutorial je lah. Lepas tu boleh bersurai lah. Okay, cuba buat nombor 2 dalam masa 10 minit. Lepas tu sekejap lagi saya share link lah. Share link untuk awak hantar. Okay. So yang nombor 2 ni dia tak bagi gambar eh. Okay. Yang nombor 2 ni dia tak bagi gambar. Saya bacakan sikit. Kita baca sama-sama. A rope tali max an angle of 50 degree with the horizontal and has a tension of 350 newton. Okay, so dia ada bagi tali sudut 51 darjah dan daya tegangan pada tali itu adalah 350 newton. Determine the horizontal and vertical component of the tension force. So dia nak cari nilai Tx. Biasanya tension kita guna T. Okay, tension kita guna T. Okay, so soalan dia bagi. Okay, saya tolong lukiskan sikit. Daya 51 degree. So, 51 degree ke atas ni kan? Okay. Sudut 51 darjah. Daya T sama dengan 350 newton. Okay. So soalan nak cari horizontal dan juga vertical component. Jadi bila horizontal dan vertical component ni kena cari nilai Tx dan juga nilai Ty. Jadi tolong buat dalam masa 10 minit. Sekejap lagi saya share link untuk hantar. Thank you.
submit exercise number 2. Okay, siapa yang dah siap boleh submit dekat link yang saya share dekat chat dan juga dekat WhatsApp ni. Ada soalan boleh tanya. Boleh? Ada masalah tak? Dah. Okay, yang dah siap tu boleh submit dekat SIDOS. Eh, dekat SIDOS pula. Sorry. Dekat form. Form yang saya share dekat link. Tak payah juga guna SIDOS ni. Dia tak okay, tak okay. Tekanan dia buat ni. SIDOS slow kan? Mak.
puan, puan. Dah submit puan. Okay, so ada yang dah puan, submit dah dengan orang baru. WhatsApp, dekat WhatsApp. Google Form yang saya share dekat WhatsApp, dekat chat tu mana? Saya bagi satu lagi link tadi untuk soalan nombor 2. Tak ada pun. Dekat chat ada, dekat dekat WhatsApp pun ada. Oh, link yang kedua ni apa? Link yang kedua tu. Okay, sambil-sambil yang submit tu, kita tengok sikit yang dah hantar ni. Saya share sikit dekat skrin. Kawan awak yang dah hantar ni, lebih 3 orang. Sambil tunggu ni, kawan ni. Okay, saya buka, saya share kita kawan-kawan awak punya ni sementara tunggu ni sekejap. Baru ada 22 respon. Okay, sambil-sambil tu saya nak share dekat awak. Tengok sikit apa yang kawan awak hantar. Nampak tak? Nampak. Okay, nampak tak yang Muhammad Lutfi punya ni? Okay, mana tadi? Okay, tengok yang Muhammad Lutfi punya. Okay, so yang ni Luffy punya, so drawing tu macam tu lah. Okay, so awak punya apa ni, trigonometric punya drawing ni. So kalau dah pandai tak perlu, tak lukis gambar trigonometric ni pun tak apa. Okay, terpulang lah pada masing-masing. Okay, kalau dah pandai terus direct jawab. Sebab nanti final banyak soalan, so kena laju. Jadi awak terus direct ke bawah ni pun boleh. So kita tengok sikit TX. First kali saya tengok TX. TX sama dengan cos 51 darab 350. So awak akan dapat 220 Newton. Okay. So awak dapat 220 Newton. Kemudian TY sin 51 darab 350, so dapat 272 Newton. Okay, sama dengan saya. So yang lain dapat yang sama tak? Kemudian yang ni siapa punya? Haikal Hakim.
sama juga fx tx kita dapat 220, ty dapat 272. Okay, kalau boleh yang siapa ni, Haikal Hakim ni, tolong jawapan akhir bawah ni tolong tulis sikit. Bawah ni tx tx tolong tulis sikit lah. Tx sama dengan contohlah 220.262 newton. Okay, so tolong tulis sikit. Baik, macam ni nanti baik. Saya baik. Baik. Nanti takut saya tak faham sebab saya nak maki 35 orang kan. Kalau boleh tulis eh. Baik puan. Okay, Nurul Nabilah punya. Ada Nurul Nabilah? Say hi sikit. Dengar suara sikit Nabilah. Hai. Ada Nabilah? Hai. Oh, ada suara kucing. Okay. Okay, so Nabilah ni apa yang salah kat sini kelas? Sini VY kan? Patutnya dia adalah T. TY. TY. So ini tak apalah. So ini saya nak tunjuklah. So sini TY. So bawah ni sepatutnya TY. So jawapan awak kena TY. Jangan tulis VY. Puan, TY. Tu je memang salah semua. Tengok mood saya lah kalau mood saya baik. Terima lah. Kesian pula. Puan. Puan. Tak sampai hati. Ya. TY. ATX. Eh, tolong ni Nabilah. Kena tengok soalan. Kalau soalan guna F, awak guna F. Kalau soalan guna X, awak guna X lah. Last, kita tengok seorang lagi. Yamin. Tengok Yamin punya. Yamin hebat sekali pun. So, makluman makluman awal quiz satu saya akan buat minggu depan. Sama ada hari apa, nanti saya maklum semula. So stand by eh. Quiz satu minggu depan nanti saya maklum semula harinya hari apa. Yami soal salah soalan ni buat. Yami soal salah soalan. TX. Okay. 220. TY 272. Okay, beres. Bangga betul. Okay, Yami. Tapi Yami ni error. Tinggi sama dengan 350 newton tu kena ada error eh. Ni kepala. Mungkin kepala dia kat atas ni. Okay, boleh? Ada soalan tak? Sebelum kita dismiss. Boleh, boleh, boleh. Tak ada, puan. Tak ada soalan, puan. Puan, Imam Rock. Sampai. Tu saya. Sampai. Apa, jalan. Sampai, Imam Rock. Je, okay, boleh? Ada soalan tak? Paling Rock. Tak ada puan. Tak ada puan. Tak ada. Beres belaka. Beres belaka. Beres belaka. Beres puan. Santai. Beres puan. Okay. So sepatutnya kita habis pukul 12. Tapi saya habis awal. Saya nak tinggalkan awak dengan latihan. Wah, baiknya. Nak sihat lagi. Okay. Okay. So saya tinggalkan awak dengan soalan nombor 3 eh. So tolong sambung soalan nombor 3. Okay, yang ni sama juga nak suruh cari daya horizontal component dan juga vertical component pada daya F1, F2, F3 dan juga F4. Baik, puan. Okay, so untuk yang latihan yang ni, tengok betul-betul sama ada jawapan positif ataupun negatif. So kalau soalan negatif, jawapan tu negatif, tulis negatif. Jangan tinggal. Kalau awak tinggal, saya salahkan lah. Okay, contoh F2 kan, F2 ke belakang. So F2x dia adalah negatif, kena ada
negatif lah macam jawapan akhir. Kalau tak ada negatif, saya tolak markah lah. Okay, so saya tinggalkan awak dengan soalan ni, soalan nombor 3. Okay, sila submit VCDOS. Okay, so untuk yang ni saya nak awak submit VCDOS. Saya buka sehingga pukul 12 hari ni. Okay, puang. Mari buat terus. Dah submit terus. Okay. So VCDOS ni saya buka sehingga pukul 12. Boleh? Okay. Baru ada 45 minit. Selesaikan. Dan VCDOS ni tolong hantar dalam bentuk PDF. Okay, boleh? Baik, boleh. Baik, Pak. Okay. Itu masalah kau. Wan. Ya. Wan. Saya tak boleh masuk VCDOS, Wan. Dah 3 hari tak boleh masuk. Nasib lah. Nangis je lah, nangis. Password dengan... Betul lah, Wan. Empat submit. Lepas submit tu tak boleh masuk terus. Dah kena hack kot. Nangis PM saya. Nanti yang ada masalah VCDOS tu PM saya. Berhenti poli. Okay. So yang lain boleh terus buat. Dan sekian saja untuk hari ini. Assalamualaikum. Terus buat. Bye-bye Puan. Okay, bye-bye. Bye-bye. Offline dah buat. Mini love. Mini love. Mua pipi Puan.